Beach. Shopping. Shopping. Border. Hudud. Hudud. Bridge. Jisr. Jisr. Camp. Mkhayam. Mkhayam. Dirt road. Tariq Tarabi. Tariq Tarabi. Forest. Ghaba. Ghaba. Harbor. Mina. Mina. Hill. Tella. Tella. House. Bait. Bait. Lake. Buhaira. Buhaira. Meadow. Sahel. Sahel. Mountain. Jibel. Jibel. Ocean. Muhit. Muhit. Path. Darb. Darb. Paved road. Tariq Mzaflat. Tariq Mzaflat. Place. Mahal. Mahal. Position. Moga. Moga. River. Nahar. Nahar. Road. Tariq. Tariq. Sea. Bahar. Bahar. Square. مربع. مربع. Tree. شجرة. شجرة. Valley. وادي. وادي. Village. قرية. قرية. Where? Wayne. Wayne.